pokok akan melalui fasa vegetatif. Bacaan fasa vegetatif ialah pembesaranlah. Dari semaya, dari semaya. Tadi kita dah belajar baja, betul? Baja apa yang sesuai untuk pembesaran? Komponen apa yang sesuai untuk pembesaran? Kalsium. Lagi? Bila pokok tu mula masuk polybag apa ke, kita nak suruh dia banyak apa? Daun. Daun kan? Jadi daun kita kena bagi baja apa? Nitrogen. Akar. Kemudian kita nak bagi dia banyak apa lagi? Akar. Oh. Kena ingat, akar ni wajib. Antara daun dengan akar, akar ni lagi penting. Kalau akar mati, satu pokok mati. Pucuk mati, akar hidup, dia akan keluar pucuk baru. Jadi untuk akar apa dia? Oh, kata tadi. Prosperis. Prosperis. Okay. Apa? Jadi faham. Jadi tahu apa nak sebut. Okay. Lagi apa lagi kita nak bagi dia banyak? Magnesium. Magnesium. Kenapa magnesium? Magnesium untuk bantu